Suratul Namli, ayat yang ke-20. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Watafaqqada, dan telah kehilangan ia. At-tayra, akan burung. Faqala, lalu telah berkata ia. Mali, mengapakah aku? La ara, tidak aku lihat. Al-hudhud, akan hudhud. Bracket, burung belatuk. Atau kana, adalah ia. Al-ghaibin, orang-orang yang tidak hadir. La u'azzibannahu, sungguh aku mesti seksa. Azab, guna azab. Sungguh aku mesti azab akannya. Azaban, akan azab. Syadida, yang bersangatan. Atau la'azhabannahu, sungguh aku mesti sembelih akannya. La'azbahannahu. Atau layatiyanni, sungguh ia mesti datangkan kepadaku. Bisultanin, dengan alasan. Mubin, yang terang. Famakat, maka telah tetap ia. Bracket, tidak lama. Ghaira ba'id, tidak jauh. Faqala, maka telah berkata ia. Ahadtu, telah aku ketahui. Bima, dengan apa yang. Lam tuhid, tidak engkau ketahui.
bihi dengannya. Wajib tuka, dan telah aku datangkan kepada engkau. Min Sabain, daripada negeri Sabak. Binabain, dengan perkhabaran. Yakin, yang yakin. Baik, saya masuk mula ya. Ini perjalanan cerita berkisah tentang Nabi Sulaiman AS, yang mana dalam perjalanan ayat yang terdahulu, dia nak melalui satu lembah. Lembah itu lembah semut, Wadi Namli, iaitu lembah semut. Dan semut kedengaran suara tentera Nabi Sulaiman, padahal jaraknya 3 batu. Jauhnya dia 3 batu. Semut dah memberitahu, ketua semut sudah memberitahu kepada orang-orangnya supaya orang-orangnya masuk ke dalam sarangnya atau lubangnya, sebab dia khawatir nanti dipijak oleh tentera-tentera Sulaiman. Mereka tidak ketahui. Jadi kedengaran itu, Nabi Sulaiman, dia berdoa kepada Allah Ta'ala. Dia tersenyum, dia ketawa, bila dengar semut itu memerintahkan orang-orang yang suruh masuk dalam rumahnya. Apa kata Nabi Sulaiman? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'matakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihah tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Itu ayat yang ke-19, dulu, Iaitu dia berdoa, wahai Tuhanku, bila aku ilham, untuk tetap mensyukuri nikmat-Mu yang telah Engkau anugerahkan kepadaku dan kepada kedua ibu bapaku, dan untuk mengerjakan amal soleh yang Engkau redai, dan masukkanlah aku ke dalam rahmat-Mu, ke dalam golongan hamba-hamba-Mu yang soleh. Itulah doa Nabi Sulaiman. Tanda dia gembira dengan makna syukur kerana Allah telah memberikan satu pengetahuan ataupun ilmu macam mana dia boleh dengar dan tahu suara semut tadi atau binatang tadi, padahal jaraknya 3 batu. Wa tafaqqadal tayra. Dalam perjalanan tadi, dia sudah telah kehilangan at-tayra akan burung. Faqala, lalu telah berkata ia, mali, mengapakah aku la arol hudhud? Tidak aku lihat akan burung hudhud. Burung hudhud ni macam burung belatuk. Dia beserta juga burung ini dengan tentera Sulaiman. Kenapa aku tak nampak burung hudhud ni? Macam itulah bahasanya. Am kana minal ghaibin, atau adalah ia daripada orang-orang yang tidak hadir, ataupun dia tidak hadir. Jadi kalau tak hadir itu satu kesalahan. Sebab kena ikut juga. Tengok-tengok burung hudhud ni, dalam pandangan Nabi Sulaiman tak nampak mana perginya. Jadi Nabi Sulaiman kata, la u'azibannahu azaban syadidah. Sungguh aku mesti azab akannya azab yang bersangatan. Dia nak azab atau nak seksa burung itu. Au la azbahannahu, atau sungguh aku mesti sembelih akannya. Aku seksa dia atau aku sembelih dia.
Au liya'tiyanni bisultanin mubin. Atau sungguh ia mesti datangkan kepadaku dengan keterangan yang nyata, yang terang. Ya, kalau dia tak bagi keterangan yang nyata, yang jelas ke mana dia pergi, aku akan azab dia. Dan ataupun aku sembelih dia. Dia punya hukum tegas Nabi Sulaiman kepada tentera-tenteranya termasuk burung. Itu di kelebihan Nabi Sulaiman tidak ada pada nabi-nabi lain. Sehingga dia dapat menguasai bangsa jin, dapat menguasai binatang-binatang. Pamakasa, maka telah tetap ia. Itu digunakan bahasa makasa, telah tetap ia atau telah berhenti ia. Maksudnya apa? Tidak lama. Ghairu ba'id, tidak jauh. Faqalah, maka telah berkata ia ni burung hudhud tu, dia datang. Tak lama muncullah si burung hudhud ni, tak jauh, tak lamalah. Dengan katanya bahasa dia merendahkan diri kepada Nabi Sulaiman, menundukkan kepalanya. Faqalah, dia pun berkata, ahattu bima lam tuhit bihi. Aku telah mengetahui dengan apa yang tidak engkau ketahui dengannya. Ji'tuka, telah aku datangkan kepada engkau, min Sabain, daripada negeri Sabak, binaba'in yakin, dengan perkhabaran yang yakin. Maknanya, aku akan ceritakan tentang negeri Sabak dengan yakin. Maksudnya dalam perjalanan tadi sempatlah si burung hudhud ni melencong ke lain, sampai ke negeri Sabak. Dan didapati kaum tu menyembah berhala, menyembah apa? Matahari. Menyembah matahari. Jadi sempat dia melihat macam mana kaum itu. Dan kaum inilah yang nak dikhabarkan kepada Nabi Sulaiman. Adakah Nabi Sulaiman terus mempercayai kata-kata burung hudhud ini? Kita tengok macam mana perkhabaran dia. Baik, kita tengok ayat ke-23 sambungannya. Ini sesungguhnya aku, wajadtu, telah aku dapati, imro'atan, seorang perempuan, tamlikuhum, ia memerintah akan mereka. Wa utiyat, dan telah didatangkan ia, min kulli, daripada tiap-tiap, syai'in, sesuatu, walaha, dan baginya, arsyun, ada singgasana, azim, yang besar. Baik, hudhud ini dia menceritakanlah pengalamannya yang dia sudah ronda di negeri Sabak ni. Inni wajadtum ra'atan tamlikuhum, sesungguhnya aku, kata burung hudhud ni, aku telah dapati ada seorang perempuan. Seorang perempuan
tamlikuhum. Ia memerintah akan mereka. Maknanya dia jadi raja. Perempuan ni jadi raja. Ya, namanya Balqis. Ya. Balqis ni juga jadi rebutan. Orang-orang menamakan ya anak-anak mereka, keturunan mereka dengan makna Balqis. Ya. Tapi mengikut sejarah katanya Balqis ini adalah di antara nama-nama jin. Ya, jadi banyak ya nama Balqis ni kena rasuk di jin. Ya. Sebab apa? Ya. Sebab yang kita panggil tu ya kita telah panggil jin. Kalau seandainya itu ya seandainya ya anak atau cucu yang dinamakan Balqis ni selalu ada gangguan, ya nak mengelakkan daripada gangguan tu, tukar nama dia. Nama tu dalam IC tak payah tukarlah. Dalam ya yang nak ditukar tu dalam panggilan. Ya, mana-mana anak yang selalu ada gangguan, ya arti nama tu ya tidak kena. Ya, tak kena dan kemungkinan ada persamaan dengan nama-nama jin. Seandainya ya, ini kita punya cara ya, cara untuk macam mana nak supaya anak itu ya tidak berterusan kena gangguan. Ya, caranya ialah dengan menukar nama tadi. Panggilannya. Ya, panggilannya saja kita tukar. Daftar tu tak payah tukarlah. Mana panggilannya, contohnya saya kata, kan nama dia, kalau dia yang sulung, panggil saja Alung. Tak payah panggil Balqis. Contoh macam tu. Ya. Jadi, kalau tak ada gangguan, tak ada apalah. Kalau ada gangguan, pastikan ya, cuba dialih nama tu. Ya. Jadi, keluarga, terutama, ya, hendaklah memanggil dengan panggilan yang lain. Jangan panggil nama asal itu. Kalau ada gangguan, ya. Kalau tak ada, tak apa. Jadi namanya katanya ialah Balqis. Ya. Kemudian wa utiyat dan telah didatangkan ia min kulli syai'in daripada tiap-tiap sesuatu. Mana apa yang dihajatkan oleh raja ini, ya semuanya dapat. Maknanya dia punya rakyatnya ni sayangkan raja ni. Apa yang diinginkan oleh raja ni, maka ya, rakyat akan mencarikan, ya, memberikan. Kemudian dikatakan oleh burung ni lagi, walaha arsun azim, dan baginya ada arash yang besar. Arash mana singgasana, tempat duduknya raja, ya. Tempat duduknya raja. Tu dikatakan arsun azim. Maknanya macam kita katakan macam biasa kalau agung dia duduk atas macam pelamin dia. Ya, itu dikatakan singgah sananya. Ya, baik, kita sambung lagi. Wajad Tuha, dan telah aku dapati akannya. Wa qaumaha, dan kaumnya. Yasjuduna, mereka sujud. Li syamsi, kepada matahari. Min, daripada. Dunillah, selain Allah. Wa zayyana, dan telah menghiaskan ia. Lahum, bagi mereka. Asyaitan, oleh syaitan. A'malahum, akan amalan-amalan mereka. Fasaddahum, maka telah menghalang ia akan mereka.
anis sabil, dari jalan. Dalam bracket Allah. Mana dari jalan tu jalan Allah. Fahum, maka mereka la yahtadun, tidak mereka terpimpin. Jadi burung hudhud ini pun termasuk dalam golongan Muslim. Maknanya, ya, dia pun tidak sujud kepada matahari. Jadi dia pun sendiri melihat kaum ini, dia sujud kepada matahari. Ya, itu dia ceritakan. Wa wajadtuha, ya, telah aku dapati akannya wa qaumaha, dan kaumnya. Mana kaum si Balqis ni? Yasjuduna lisyamsi, mereka sujud, ya, kepada matahari. Itu dikatakan penyembah matahari. Jadi kalau kita tengok keturunan, ya, Balqis ni atau kaum Balqis ni, kita tengok yang menyembah matahari siapa? Jepun, kan? Jadi Jepun ni lah, ya, yang mengikut aliran asalnya, ya, daripada kaum Balqis ni. Ya. Dan, ya, Balqis diterangkan dalam Quran ni, dia sujud kepada matahari. Samalah dengan, ya, orang-orang Jepun pun, ya, mereka menyembah matahari. Ya. Jadi, ya, dikatakan lagi katanya, min dunillah. Ya, mereka sujud kepada matahari, bukan sujud, ya, kepada Allah. Min dunillah daripada selain Allah. Maknanya sujud kepada matahari daripada selain Allah. Wa zayyana lahumus syaitan, dan telah menghiaskan ia, bagi akan amal-amal bagi mereka oleh syaitan akan amal-amal mereka. Jadi hias, selalu saya katakan, hias tu sesuatu yang tak cantik. Bila dihias jadi cantik. Jadi artinya amal-amal yang, ya, qabih, yang buruk, menyembah matahari, tapi syaitan menghiaskan, itulah yang elok, itulah yang betul. Itulah jalan yang betul. Macam itulah hiasan syaitan. Jalan yang buruk dikatakan jalan tu betul. Ya? Itu nama hias. Jadi amalan mereka telah dihiasi oleh syaitan. Fasaddahum an sabil, maka telah menghalang ia akan mereka dari jalan Allah. Mana syaitan ini, ya, menghalang mereka dari jalan Allah, iaitu jalan ataupun agama Allah. Fahum la yahtadun, maka mereka mereka terpimpin. Jadi kaum ini kaum yang tidak mendapat pimpinan. Ya. Baik, sambung lagi. Allah, bahawa tidak. Yasjudu, mereka sujud. Lillah, kepada Allah. Allazi, yang yukhriju, ia keluarkan. Al-khob'ah, yang tersembunyi. Fis samawati, di langit-langit. Wal ardi, dan bumi. Wa ya'lamu, dan ia mengetahui, ma, akan apa yang tuhfuna, kamu sembunyikan,
Wama dan apa yang tu'linun kamu terangkan. Semak semula. Allah yasjudulillah. Bahawa tidak mereka sujud kepada Allah. Allazi tukhrijul khaba'a. Ya, yang ia mengeluarkan yang tersembunyi akan yang tersembunyi fis samawati wal ardi, di langit-langit dan bumi. Kalau yang di langit, ya, yang tersembunyi berupa hujan. Kalau yang di bumi, ya, yang tersembunyi berupa tumbuh-tumbuhan. Ya. Kenapa mereka tak sujud kepada Allah yang mengeluarkan barang yang tersembunyi di langit dan di bumi? Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun. Dan ia mengetahui, iaitu Allah, apa yang kamu sembunyikan, wa ma tu'linun, dan apa yang kamu terangkan. Ya. Lagi Allahu, Allah. La ilaha, tiada Tuhan. Illa, melainkan. Wa, dia. Rabbu, Tuhan. Al-arsy, arash. Al-azim, yang amat besar. Semak. Allahu la ilaha illa huwa Rabbul arsyil azim. Allah tiada Tuhan melainkan dia. Tiada Tuhan melainkan dia, Tuhan arash yang besar. Jadi Allah yang mempunyai arash yang besar. Ya, kalau Balqis tadi disebut arash juga, tapi dengan makna singgah sana. Ya, pada Allah ni kita sebut arash sajalah. Ya, arash yang besar. Ya. Allah juga punya arash. Ya, jadi arash yang amat besar. Baik, sambung lagi ayat 27. Qala, telah berkata ia. Sananzuru, bakal kami lihat. Asodakta, sama ada telah benar engkau. Sama ada telah benar engkau. Atau kunta adalah engkau. Minal kazibin, daripada orang-orang yang berdusta. Baik. Qala sananzuru. Qala ni telah berkata ia ni Nabi Sulaiman. Seperti saya kata tadi, ya, adakah Nabi Sulaiman terus percaya apa yang dikhabarkan oleh si hudhud tadi, ya, oleh burung hudhud tu? Nabi Sulaiman belum percaya lagi sebab belum terbukti lagi, ya. Sebab itu dia kata, qala telah berkata ia, sananzuru, bakal kami lihat. Asodakta, sama ada telah benar engkau ni burung hudhud. Kunta, atau adalah engkau, ni burung tu, minal kazibin, daripada orang-orang yang berdusta. Ya, akan kulihat sama ada engkau benar ataupun kau dusta. Itu bahasanya macam itulah. Ya, jadi artinya Nabi Sulaiman belum boleh terima lagi, ya, cerita daripada burung hudhud itu selagi tidak, ya, ada bukti. Perkataan asodakta ni, ni lebih kepada makna sama ada, ya, kalau ada adakah, tu adakah telah benar engkau tu, tu. Jadi tu sama ada, terjemahkan sama ada sebab depan ada ya, sama ada telah benar engkau atau macam tu, ya.
Baik. Izhab. Pergilah oleh engkau. Bi kitabi. Dengan suratku. Haza ini. Fa'alqih. Maka lemparkanlah oleh engkau. Ilaihim kepada mereka. Summa kemudian tawalla. Berpalinglah oleh engkau. Anhum dari mereka. Fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Maza, apakah yang yarji'un, mereka kembalikan. Jadi Nabi Sulaiman nakkan supaya benar ataupun tidak bukti burung hudhud ini, ya, maka Nabi Sulaiman, ya, diceritakan, ya, dia telah menulis surat, ya, diceritakan bahawa, ya, dia menulis tadi dengan berwudu dan ditunaikan solat 2 rakaat. Rakaat tu kita tak tahulah 2 rakaat tu macam mana, ya. Maknanya sebab dia punya sunnah dia tu, ya, tak sama dengan sunnah Nabi Muhammad. Jadi macam mana solatnya, ya, pada masa itu 2 rakaat tu macam mana kita tak tahulah. Sama ada sama dengan kita rukuk sujudnya, ya. Sebabnya, ya, sunnah Nabi-Nabi dulu solatnya tak sama dengan sunnah yang ada pada Nabi SAW, ya. Jadi dia pun solat, ya. Dah solat katanya, barulah dia menulis, ya, menulis surat itu, ya. Jadi engkau bawa surat ini, katanya, izhab bi kitabi haza, ya, pergilah oleh engkau dengan suratku ini, fa'alqih, maka lemparkanlah oleh engkau ilaihim kepada mereka, summa tawalla, kemudian, ya, berpalinglah oleh engkau anhum dari mereka, fanzur, maka lihatlah oleh engkau. Maknanya berpaling tu jangan kau balik dulu. Paling tu kau tunggu. Perhatikan. Maza yarji'un. Apakah yang mereka kembalikan? Mana apa balasan mereka? Tunggu sampai balasan mereka. Kamu pun ambil balasan tu buat balik. Jadi dulu postman dia, ya, burung. Zaman Nabi Sulaiman. Dan ada jugalah sejarah-sejarah orang gunakan burung merpati untuk hantar surat, ya. Burung-burung ni, ya, kalau dilatih pun boleh juga jadi postman ni, ya. Kalau pandai melatih. Jadi zaman Nabi Sulaiman dulu, ini burung hudhud, ya, jadi postman. Jadi nampak tak bahawa masa itu, ya, burung ni tidak, dia dikejar, tidak dibunuh, tidak dipanah, ya. Burung tu jadikan sebagai satu suruhan untuk bawa surat dan menunggu jawapan surat tadi. Ya, artinya kesedaran mereka pada masa itu tinggi juga terhadap binatang. Contohnya mereka tidak bunuh burung ini dan mereka tidak tangkap dan mereka tidak, ya, panah dia supaya mati, tak ada. Ya, itu artinya tinggi juga, ya, mereka, maknanya ihsan mereka kepada binatang, ya. Baik, sama lagi. Qalat, telah berkata ia, ya ayuhal malak, ya, wahai pembesar.
Wahai pembesar-pembesar. Ya ayyuhal malak, wahai pembesar-pembesar. Ini sesungguhnya aku ulqiya telah diberikan ia ilayya kepadaku kitabun satu surat karim yang mulia. Innahu sesungguhnya ia min Sulaiman daripada Sulaiman. Wa innahu dan sesungguhnya ia bismi dengan nama Allahi Allah Ar-Rahman yang Maha Pemurah, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Allah bahawa jangan taklau kamu berlaku sombong. Taklu taklau pula. Taklu. Bahawa jangan kamu berlaku sombong alayya atasku. Waktu ni dan datanglah olehmu kepadaku. Dan datanglah olehmu kepadaku muslimin dengan menyerah diri. Bracket sebagai orang-orang Muslim. Baik, saya masuk mula. Qalat ya ayyuhal mala'u. Telah berkata ia, wahai pembesar-pembesar. Inni ulqiya ilayya kitabun karim. Sesungguhnya aku telah diberikan kepadaku satu kitab yang mulia. Innahu min Sulaiman. Sesungguhnya ia daripada Sulaiman. Wa innahu dan sesungguhnya ia isinya Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Allah ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Bahawa jangan kamu sombong atasku dan datanglah olehmu kepadaku selaku orang-orang yang menyerah diri atau dengan menyerah diri atau dibahasakan sebagai orang-orang Muslim. Pendek suratnya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya bacakan suratnya begini. Surat lengkapnya begini. Min Abdillah Sulaiman bin Daud ila Balqis Malkatu Sabah. Daripada hamba Allah Sulaiman bin Daud kepada Balqis Raja Sabah. Malak Sabah. Kemudian sambungannya Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Assalamu ala man taba'al huda. Sejahteralah, selamatlah atas orang yang mengikut petunjuk. Amma ba'du. Adapun selanjutnya, fala ta'lu, maka jangan kamu melampaui batas alayya atasku. Waktu melampaui batas atau yang sombong maka jangan kamu sombong ke atasku. Waktu ni muslimin dan datanglah olehmu kepadaku dengan menyerah diri.
Ya, kemudian surat itu pun dicop dengan misk. Ya. Cop tu cop muhur. Dicop muhur. Raja-raja kan ada cop dia, cop muhur dia. Lepas tu surat tu pun dicop. Itulah suratnya. Ya. Surat Nabi Sulaiman. Ya. Baik, kita sambung lagi. Sedap cerita ni. Ya. Qalat telah berkata ia. Ya. Ya ayuhal malak, wahai pembesar-pembesar. Uftuni, beri fatwalah olehmu kepadaku. Beri fatwalah olehmu kepadaku. Fi amri, pada urusanku. Ma kuntu, tiada adalah aku. Qati'atan, yang memutuskan. Amron, urusan. Hatta, sehingga. Tashhaduni, kamu saksikan akan aku. Balqis ni dia punya bagusnya, ya. Dia satu-satu hal dia akan bermesyuarat. Dia tak akan putuskan sendiri. Walaupun hanya surat yang kecil macam ni, yang pendek atau yang ringkas macam ni pun, dia nak putuskan pun dia dengan bermesyuarat. Itu kelebihan Balqis. Dia tidak memutuskan hal-hal ya dengan sendirinya, kecuali dia bermesyuarat. Jadi dia panggil pembesar-pembesarnya dan dia kata, qalat ya ayyuhal mala'u, telah berkata ya wahai pembesar-pembesar, uftuni fi amri, beri fatwalah olehmu kepadaku, atau bahasa lain, bagilah aku pendapat. Bagilah aku pendapat fi amri, pada urusanku ini. Ma kuntu, tiada adalah aku qati'atan amron, yang memutuskan urusan. Mana aku takkan putuskan urusan ini sendiri. Bahasa kita macam itulah. Aku takkan putuskan urusan ini sendiri hatta tashhaduni, sehingga kamu saksikan akan aku. Maknanya sehingga kamu saksikan sama-sama. Macam itulah bahasanya, ya. Lagi, qalu, telah berkata mereka, nahnu, kita, ulu, orang-orang yang mempunyai kekuatan. Orang-orang yang mempunyai kekuatan. Wa ulu, dan orang-orang yang mempunyai ba'sin, keberanian. Syadid, yang bersangatan. Wal amru, dan urusan, ilaika, kepada engkau. Fanzuri, maka fikirkanlah oleh engkau. Maza, apakah yang ta'murina, engkau perintahkan. Baik, qalu, telah berkata mereka, mana pembesar-pembesar ni,
Nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin syadid. Kita orang-orang yang mempunyai kekuatan dan orang-orang yang mempunyai keberanian yang bersangatan. Kalau kita bahasakan begini, ya, wahai Tuhan Tuanku, ya apa nak digaduhkan? Kita kan punya ya kekuatan dan keberanian yang bersangatan. Ya, maknanya nak menunjukkan kesombongan ataupun kemegahan lah. Ya, yang mereka punya ketenteraan yang kuat, ya, keberanian yang hebat macam itu. Ya. Wal amru ilaika, dan perintah hanya kepada ilaika lah, ilaiki, ya, kepada engkau. Perintah itu kepada engkau. Fanzuri, ya, maka ya, dengan bahasa sini fikirkanlah oleh engkau. Asal mana lihat. Maka lihatlah oleh engkau. Tak sedap pula. Maka fikirkanlah oleh engkau maza ta'murin. Apakah yang engkau perintahkan. Jadi si pembesar-pembesar ni walau macam mana pun kami hanya tunggu perintah, ya, Tuanku. Macam itulah maksudnya, ya. Qalat, telah berkata ia, innal mulk, sesungguhnya raja-raja, iza dahulu, apabila telah masuk mereka, qaryatan, ke satu negeri, afsaduha, telah membuat rosak mereka akannya. Telah membuat rosak mereka akannya. Waja'alu, dan telah menjadikan mereka a'izzah, orang-orang yang mulia, ahliha, penduduknya, azillah, jadi orang-orang yang hina. Wa kadzalika, dan seperti itulah, yaf'alun, mereka perbuat. Satu ayat lagi. Wa inni, dan sesungguhnya aku, mursilatun, yang mengirimkan, ilaihim, kepada mereka, bihadiyah, dengan hadiah, panaziratun, maka yang menunggu, bima, dengan apa yang, yarji'u, ia kembalikan, al-mursalun, oleh orang-orang yang diutus. Okey, saya masuk mula, ya. Qalat, telah berkata ia, innal, ini ia ni ya muannas, artinya Balqis itulah, ya, Raja Balqis tu yang berkata kepada pembesar-pembesar, innal muluka, sesungguhnya raja-raja, iza dakhalu qaryatan, apabila telah masuk mereka ke satu negeri, afsaduha, telah membuat rosak mereka akannya. Artinya raja itu akan memusnahkan, dia merosakkan negeri-negeri itu, waja'alu, dan telah menjadikan mereka a'izzata, orang-orang yang mulia, ahliha, penduduknya, azillah, ia jadi orang-orang yang hina.
Ya, mana-mana orang yang mulia di negeri itu semua akan jadi hina. Ia dijajah oleh raja yang menjajah tadi. Wa kadzalika yaf'alun, dan seperti itulah mereka akan perbuat. Ini kata-kata daripada Raja Balqis kepada pembesar-pembesar. Ya. Kemudian dia kata apa lagi? Wa inni mursilatun. Dan sesungguhnya aku yang mengirimkan ilaihim kepada mereka bihadiah, dengan hadiah, pana ziratun, maka yang menunggu. Mana saya atau aku yang menunggu. Itu bahasanya. Naziratun tu yang menunggu. Mana dia sendiri akan menunggu. Bima yarji'ul mursalun, dengan apa yang ia kembalikan oleh orang-orang yang diutus. Maknanya dia akan tunggu ya, utusan-utusan itu kembali apa yang dibawanya. Ya. Sebab Balqis ni memandangkan begini. Mula-mula kenapa dia letak hadiah? Dibagi hadiah. Sebab kalau seandainya dia kembalikan, ya, ini mengikut Balqis. Seandainya dia kembalikan, ya, artinya ya, dia itu adalah kalau maksudnya jika dia raja, ya, jika dia raja sebelumnya ataupun nabi, ya, dia tidak akan kembalikan. Maknanya ya, itu dicuba dengan hadiah dulu, ya. Hadiah dulu. Jadi dia tidak akan menerima. Dia tidak akan menerima. Kalau dibagi hadiah, dia tak terima hadiah tu, ya, artinya ya, dia adalah seorang raja ataupun seorang nabi. Dia punya tanggapan macam tu. Sebab itu dia tak tahu Sulaiman ni siapa. Ya. Sebab itu dia bagi hadiah dulu. Itu tujuannya. Dibagi hadiah. Kalau dia tak terima hadiah tu, artinya dia adalah seorang raja atau seorang nabi, kata Balqis. Sebab itu dia bagi dia hadiah dulu. Kalau seandainya hadiah tu diterima, itu bukan raja, bukan nabi. Itu pandangan Balqis. Ya, kenapa dia bagi hadiah. Ya. Baik, ya. Nampaknya hari ini sampai situ dulu. Kita